Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Bersama saya Nur Hidayah binti Muhammad Razi. Semua guru sekolah rendah jenis kebangsaan Tamil digesa agar menyediakan petunjuk prestasi utama KPI secara berkala. Langkah itu perlu bagi memastikan lebih ramai pelajar cemerlang, terutama dalam kalangan kaum India, mampu dihasilkan pada masa hadapan. Gesaan itu disuarakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk T. Muraya ketika merasmikan Majlis Penyampaian Anugerah Cemerlang UPSR Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Tamin SRJKT Masai Johor. Majlis yang dihadirinya itu bagi meraihkan 23 pelajar sekolah itu yang berjaya memperolehi 7A dalam semua mata pelajaran. Bagi mendorong, pihaknya berjanji akan membina peruntukan tambahan bagi membina 8 lagi bilik darjah untuk kegunaan pelajar. Sekolah Rendah Jenis Kebangsaan Kamin Masai merupakan sekolah utama bagi ibu bapa sekitar Masai, Pasir Gundang, Seri Alam dan pelantun pendaftaran anak-anak mereka bersekolah dalam aliran Tamil. Sekian laporan saya pada hari ini.